Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Su nak bukan Pak Su lah, anak-anak Pak Su pun nak try kopi Bali Bakar. Dengar ceritanya kopi ni bau wangi, kopi ni bau harum. Disukai kanak-kanak, disukai kaum ibu bapa, seisi keluarga lah boleh minum kopi Ali Bakar ni. Dengan ceritanya kopi Ali Bakar ni untuk sesuai untuk bulan Ramadan ni, selepas kita bersahur, kita minum kopi Bali Bakar ni, satu suggest, boleh memberi tenaga kita dan di siang hari, boleh memberi tenaga kita di siang hari dan tidak rasa lapar. Bukannya tak rasa lapar, rasa tu lapar, tapi berkurangan lapar, keletihan tu berkurangan lah. Ini kopi Bali Bakar. Pak Su nak suggestkan kepada family, seisi keluarga, boleh minum kopi Bali Bakar ni. Kita try kopi Bali Bakar ni. Kita try macam mana, kita try rasa kopi Bali Bakar. Boleh minum. Okey, kita kacau. Okey, kita try minum. Memang betul bau wangi, sedap, lemak berkering. Kita try tanya anak Pak Su pula. Anak Pak Su semua duk tunggu ni. Duk tunggu Pak Su. Kalau kata suruh minum, semua minum. Okey lah. Baby dulu. Try minum. Betul tak yang dikatakan kopi Bali Bakar ni wangi, lemak berkering? Apa rasa? Wangi. Wangi. Sedap? Sedap? Sedap. Sedap. Sedap tunjuk macam ni. Sedap tengok macam ni. Memang betul. Bila kanak-kanak ni dia tak reti, bohong. Kalau benda sedap, dia kata sedap. Kalau benda tak sedap, bermakna benda tu memang tak sedap. Angah pula try minum. Angah try minum. Apa yang Angah rasa pula? Pahit ke? Manis ke? Rasa macam lemak-lemak. Rasa lemak berkerim. Rasa lemak berkerim. Wangi tak? Wangi. Wangi. Angah suka tak? Suka. Baby suka? Suka. Baby suka. Maknanya kanak-kanak pun suka kopi. Kita try anak Pak Su yang sulung. Nama dia Adam Haris. Bagi dia minum. Kita try tengok. Apa Alim cakap? Sedap. Sedap? Bau wangi tak? Wangi. Lemak. Maknanya kopi ni terbukti bau wangi, harum, lemak berkerim. Memang lemak berkerim. Pak Su try pun memang sedap lah. Kalau Pak Su nak suggestkan untuk seisi keluarga tu memang memang berbaloi lah. Jika siapa-siapa yang berminat dengan kopi Bali Bakar ni, boleh PM Pak Su lah di talian 017-520-3837. Dan satu lagi talian 010-381-3967. Jadi kopi Bali Bakar ni memang sedap. Memang best. Okey, assalamualaikum. Bye.